Kawasan ni sebenarnya dia berdekatan juga dengan laluan TRX yang tengah tu. Dekat traffic light tu, ke kiri ni dah laluan ke TRX. Tu Sleeping Lion, Exxon, lepas tu tengah ni Pavilion. Tapi ikut belakang ni pun boleh juga ke Pavilion. Ni apa entah nama hotel ke? Hotel dia ke apa entah? Oh ni, Tribeca. Jadi Nanas Boutique tu, Nanas Boutique Dorset. Dorset Hotel tu lah. Jadinya, ni Ritz-Carlton. KL, so ni Dorset. Dia dekat sini lah. Jadi kesimpulannya, kalau hotel sekitar ni pun, kalau nak setakat nak pergi Pavilion pun mudah. Nak pergi TRX pun boleh je jalan kaki macam tu. So sini lah Dorset. Kenapa dia letak nama Nanas Boutique? Ke apartment tu lain-lain orang sewa eh? Oh, macam tu lah kot. So dari sini boleh je ikut jalan ni pergi Pavilion belakang tu. Begitu. Tapi tak pasti sekitar ni, dalam ni kalau siapa yang bawa kereta ada parking ke tidak tu, korang kena tanya korang punya agent ke, direct hotel tu ke apa ke. Kalau dekat sini ni ada parking juga, tapi RM10 per entry. Macam tu lah, berdepan je dengan dia orang ni. Total tepi Tribeca ni. So daripada sana tadi, kita jalan ke sini lah. Tu Times Square. Kalau jalan ke sana berpeluh lah sikit. Kat tengah hari kan. Kau tak ambil Grab je lah. Grab ke taxi, Maxim, Asia Ride. Buat apa? Nah, kita tunjuk jalan laluan ke depan dekat traffic light tu. TRX dekat sangat. Sini dah laluan ke TRX lah. Tu TRX dekat je kan. Ui, ni laluan aku jalan kaki hari tu daripada Pavilion lah. Tu Farrer Heights. Ni Sleeping Lion. Tu jalan ke sana. Tu. Oh ya, yeah. Dekat depan ni, sekejap, dekat depan ni, sini ada nasi lemak tau. Ni nasi lemak. Nasi lemak Melayu. Nasi lemak orang Islam. Tapi dia jual kat kedai kopi Cina. Dia dah buka. Dia buka awal pagi lah. Pukul 4 pagi kan tu. Tepi ni lah. Kalau lambat habis lah. Sesedang macam ni rasanya dah nipis lah tu. Tak ada dah kot. Tu lah. Habis lah. Ada lagi ke? Ada. Oh ada. Itulah nasi lemak dia. So siapa yang duduk kat Sleeping Lion ke apa, boleh cari nasi lemak kat situ. Ni kat kedai ni Wing Seng Seng ni. Tapi jangan risau, kau beli nasi lemak je lah. Kan. So nasi lemak situ halal ya. So begitulah perjalanan sedikit sebanyak. Ya, yeah? Kita tak boleh lah nak makan nasi lemak tu. Bukan tak boleh apa. Pasalnya jalan ni tengah puasa ni. Bukan bulan puasa, tapi kita sedang berpuasa. Begitu. So that's why lah, jalan-jalan tunjuk-tunjuk je mana korang nak beli. Dia dekat sangat dah dengan ni, Sleeping Lion tu. Exxon Sleeping Lion situ kedainya, yang jalan kaki menghala ke TRX tu. Ni Capri Dorset. Laluan tadi tu. Begitu. Bye guys.